Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat kuih onde-onde. Jom kita start. Okay, first kita ambil kelapa parut putih dalam satu cawan lebih, dua cawan macam tu. Gaul dengan garam sikit. And then kita blend 5-6 helai daun pandan dengan satu cawan air. Lepas tu tapiskan daun pandan tadi. Ambil dua cawan tepung pulut, letak garam sikit. Lepas tu gaul dengan air pandan tu. Tapi gaul sikit-sikit lah. Okay, and then kita kacau sampai sebati. Gentil-gentil-gentil. Lepas tu linyikkan sikit. Lepas tu letak gula melaka kat tengah. Yang ni aku rasa baik hancurkan lah kot. Kalau tak, dia susah cair sikit. Lepas tu kita gentil lagi. And then rebus. Once dia dah terapung, dah masak lah tu. Lepas tu gaul dengan kelapa tadi. And then sedia untuk dihidang. Boleh hidang macam Allah terjatuh. Tapi kalau nak makan onde-onde ni, make sure sejuk. Tunggu sejuk sikit lah. Kalau panas, memang nanti keluar suara jantan. Panas. Panas. Nak buat dah tu bit ni. Lah panas ngok.